Hai guys, Lehan ni. So, aku kat rumah, kat Johor. And baik pun my setup. Tengah nak edit video bulan ni. Aku tengah edit video untuk bulan ni. But then, kalau aku edit semua benda cepat, and kalau video ni pun aku edit cepat, kau akan dapat dua video bulan ni. Anyways, aku balik Johor sebab aku ada appointment dentist. But then, this is gonna be a Poke Vlog, Pokemon TCG Vlog. Because esok aku akan meet up dengan Fakri, and also aku akan bawa sekali si Wan. So kita akan pergi hunting some Pokemon cards. The goal tomorrow is to get Shroud of Fable. More specifically, King Gambit punya box. And maybe kita akan angkat satu booster bundle product strip sekali. And maybe satu atau dua Shroud of Fable punya tin. So yeah, this is gonna be a vlog. So tomorrow is gonna be a big day. Sebab kita nak cari kat Pokemon. So right now aku nak chill, nak rehat dulu before esok kita punya pomodentis. And just gonna share this dumb thing lah, because aku bawa headphone, aku bawa keyboard. Sebab aku malam ni aku plan nak main game or you know somewhere edit. But aku lupa bawa mouse. Mouse tertinggal kat Johor, dekat Melaka. So yeah, aku akan edit guna trackpad je lah. Okay, so last video aku tak apa-apa nak cakap pasal Shroud of Fable. So let's talk about Shroud of Fable. This set akan jadi sebagai special set lah untuk TCG. So bila dia special set, dia tak akan ada booster box. So sekarang ni yang dah keluar ialah premium collection box untuk King Gambit, Kingdra dan juga Greninja. Semua diorang punya promo cards ialah special edition rare, and art diorang sangat cantik. And also beberapa tins yang melibatkan the three loyals and also pacaran. ETB supposedly keluar awal bulan ni, but then for some reason some people are saying that production tengah kena delay sekarang ni. So ada beberapa je yang lepas production. So I'm guessing by the time masuk tengah bulan ni baru akan ada restock jugalah. Akhir bulan ni or awal bulan depan aku tak ingat, dia akan keluar booster bundle. Lepas tu September kita akan ada Stellar Crown, which is antara set yang aku agak excited nak start jugalah. So back to Shroud of Fable. So set ni agak kecil. Dia ada hanya like 80-ish card and beberapa hits yang agak menarik jugalah. So if korang nak collect, then set ni mungkin korang boleh senanglah untuk complete. So bercakap pasal hit rate, so kalau kita tengok video by Mystic Rips, dia dapat 190 lebih hits daripada 500 packs. So that puts it around 40%. But some people are saying that this set punya hit rate agak sakit. So aku tak berapa nak pastilah. Stellar Crown akan jadi set yang agak besar, yang akan feature Stellar Terra and also Terrapagos punya first debut in the TCG line lah. And then akan datang, kita dah ada Paradise Dragona yang akan feature mainly Dragon types Pokemon. Tu dah announce untuk Japan, tapi English kita belum ada announcement lagi. And also beberapa rumours pasal Team Rocket punya set, which sekarang ni tak silap dekat Jepun dah trademark nama The Glory of Team Rocket, I think. And also rumours juga dah kata yang akan ada set melibatkan trainer punya Pokemon. So kalau korang ingat balik daripada set yang sebelum, like vintage set, set-set lama kan, ada yang gym trainer punya set yang akan melibatkan card macam Misty something or Brock something. So kita boleh expect something yang lebih kurang jugalah dalam tahun depan. So yeah, malam ni itu je kot aku nak review sikit untuk malam ni. So yeah, kita akan jumpa esok. Kita akan meet up dengan Fakri and then see whether kita boleh pick up a few boxes of cards. And maybe kita akan pull on the spot jugalah. We'll see nanti. Alright, bye-bye. Kita dekat
Sekian, sekian. So hall kita ada tiga. First Karabak Swift, Booster Bundle obviously. And also ada tiga date. So kita akan buka satu. Satu ni kita akan bagi dua. Ha, so ni akan dibahagilah dengan orang lain. So kita buka yang ni lah. Akri pula ada dia punya suara favor. Dia beli ETB tadi 9 pack. Tengoklah apa yang dia dapat. River Solo. River Solo. River Solo. Polo Rapi. Watashi wa no. River Solo. River Solo. Yes, King Graf. Eh, kita tak dapat lagi kad tu. Wow, nice. Ooh, River Solo Energy. Okay, untuk tin ni kita akan buka satu je pack. Okay, kacau kan? River Solo Profile. River Dark. Wow. Tapu bulu. Tapu bulu. Tak boleh tapu bulu lah. Chris Miller Duster. River Solo Zubat. Aku kena River Solo lain. Yeay. IR. Aku dah ada tiga. Kita masuk ni. Lah, bagaimana boleh tak ada? Do you want a new sleeve? Boleh. Belakang? Oh, okay. Ting dulu. Okay, saya kena. Episode yang ni, Solo Rock. Solo Rock. Solo Rock. Ini kita ada juga kira begitu sangat. And also, boleh support dia. Orang support biasa. River Solo Bag, aku nak zoom. Adakah luck sama macam hari tu? Reverse Wishma Melodic Holo. Aku macam dia punya reverse. Ni Pro Bag ni masih mencari dia punya reverse. Roark Jotik reverse. Vanilla reverse. Kulai Ali Valiant. Yang ni tak ada lagi. Oh. Yang ni tak ada lagi. Okay lah, something. Throwback biasa. Dia kata reverse. Minor reverse. Ah, robot holo. Tandem mouse reverse. Memang lagi boleh jual, tak bisa. Tikating reverse. Oh. Full art. Did you have that? Tak ada. Pada full art. Ni baru. So, 3 daripada 6. 50%. Thank you, Parker, for the sleeve. So, nanti kita sambung lagi 3 pack. Ya, nanti.
Hello there. Okay, so aku dah sampai Melaka. Ni pun dah pukul 12.53. Aku sampai sini pukul 11.30 tadi. And lepas dah load barang semua, aku terus, you know, Pokemon cards. Okay, so basically tadi ada 3 pack yang tak buka lagi. Just to make things short, tak ada apa-apa major hits kecuali like these two reverse holo energies. And also tadi Fakri ada bagi like freebies untuk aku. And yeah, because dia dah dapat banyak sangat office cards, so dia bagi je aku. So as a recap, daripada 3 10 shorted fable, 6 pack adalah 1 hit Kingdra and also 3 reverse holo energy. And then from Paradox Reef Booster Bundle, ada 3 hit which are IR Plusle, yang ni aku dah ada 3. Iron Valor EX, yang ni aku tak ada lagi. And also Frostless Terra, Frostless EX, ni pun aku tak ada lagi. And also bonus content, bila masa aku kat Johor, ada barang aku sampai. So, we have a package. So this package is from our good friends dekat Pokemon Couple dekat Shopee. And hari tu saja je lah aku YOLO buka live dengan diorang. Aku angkat 1 card of Swift and also 2 pack Shorted Fable, because yelah, nak cuba-cuba kan Shorted Fable ni. And agak membangsangkan kat sini, Shorted Fable tak ada apa-apa major hits lah. But untuk Paradox Rift, aku dapat Iron Jagulus. Aku dapat IR Iron Jagulus. Aku memang antara kat yang aku mencari, sebab design dia sangat cantik. And aku tak ada lagi kat ni, so nak dekat tu depan dia. So that's all for this video. I hope you guys enjoy macam tema macam santai and vloggy sikit lah of this video format. So this video is supposed to be uploaded macam I think expected untuk September. Tapi kalau aku cepat edit untuk bulan ni, and then aku terus sambung edit video ni, dia akan upload in August juga lah. So next month Stella Crown akan release. Adakah aku akan terus lompat ke Stella Crown dan tinggalkan Short Fable? Most likely. Dekat Stella Crown sangat cantik. Aku lagi rela ambil set 2 daripada Short Fable actually, to be honest. But yeah, awal bulan depan boleh expect Short Fable punya booster bundle and also a bunch of products untuk Stella Crown. So yeah, itu je. Hit the like, subscribe, whatever you all want to do on this video. And I hope you guys enjoy watching. I'll see you guys in my next video, I guess. Bye-bye.